penyimpangan daripada agama, diserang oleh musuh Islam dan sebagainya. Jadi melahirkan umat yang sebegitulah. Sebab tu tugas dan tanggungjawab kita adalah untuk menghubungkan kembali ataupun membetulkan kembali terkait dengan kefahaman ilmu. Yang kedua adalah kesediaan ataupun keperluan untuk kita menjadi orang yang faqih dalam agama, kan? Dalam satu hadis, kan, man yuridillahu bihi khairan yafaqih fid din, kan? Hadis riwayat Tabrani. Barang siapa dikehendaki Allah mendapatkan kebaikan, maka dia menjadikannya faham tentang agama. Jadi kita nak kena, maksudnya leburkan diri kita lah, nak kena campakkan diri kita, nak kena sibukkan diri kita dengan tafaqquh fid din, yakni kefahaman kita terkait dengan agama kita, kan? Dan dengan itu kita dapat membimbing masyarakat lah untuk kembali beriman kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Akhwati billah rahimakumullah, ada 15 minit lagi. Ana nak cuba skip beberapa benda lah, dan pergi pada yang seterusnya adalah apa persediaan yang perlu kita lakukan lah, kan? Yang pertama adalah dengan akal anugerah Allah ini, dengan tugas dan tanggungjawab yang perlu kita bawa, yakni menyampaikan dakwah Islam, melakukan islah dalam tubuh umat ini, kita perlu bersedia lah. Bukan hanya sekadar kita tahu kita orang yang kuat menghafal, orang yang banyak ilmu sahaja, tetapi kita juga nak kena buat persediaan. Yang pertama adalah persediaan dari sudut pemikiran, thaqafah Islamiah. Ini perlulah, ini satu benda yang kewajipan yang perlulah untuk kita prepare, kan, terkait dengan maksudnya mempelajari Al-Quran, tafsir, sunnah dan sebagainya lah. Itu adalah satu benda yang penting. Yang kedua, kita perlu bersedia lah sebagai pemuda ataupun pelajar muslim cemerlang ini, perlu bersedia dari sudut sakafah ammah, iaitu pengetahuan umum. Maksud akal anugerah Allah ni kita kena gunakan sungguhnya untuk optimaskan pengetahuan umum kita lah, kan. Jadi maksudnya banyaklah terkait dengan pengetahuan umum lah, teknologi ke, bidang kita sendiri, perubatan, engineering, sains dan sebagainya, kan. Penting untuk kita ada dari sudut persiapan, dari sudut sakafah. Yang kedua, itu adalah persediaan pemikiran. Yang kedua adalah persediaan kejiwaan. Maksud kita perlu, maksudnya menyediakan jiwa kita lah, yang itulah menghidupkan hati kita, kan, menghubungkan kehidupan kita dengan Allah, kan, menghubungkan apa yang kita buat ini dengan Allah dan sebagainya. Jadi menghidupkan hati ni banyaklah persediaan kejiwaan, kan, dengan zikir, kan, bergantung dengan Al-Quran misalnya, muraqabatullah, kan, kita merasa kawalan Allah. Ini semua kita nak kena build up, mujahadah an-nafs, kan, melawan hawa nafsu dan sebagainya. Itu adalah persediaan penting. Dan yang ketiga, perlu kepada persediaan organisasi. Kita tidak hidup dan melaksanakan kerja dan juga melaksanakan dakwah ini keseorangan. Kita perlu dalam bentuk organisasi, sebab manusia itu makhluk sosial yang berinteraksi lah, dari Ibn Khaldun itu. Jadi perlu, maksudnya pertingkatkan dari sudut pengorganisasian kita lah, dalam konteks untuk memenuhi tanggungjawab mengembalikan umat kembali kepada Allah dan juga kembali kepada Islam. Jadi anda boleh ringkaskan apa yang anda sampaikan pada petang ini. Ada 10 minit kita, tapi nak ringkaskan adalah, yang pertama, dalam tajuk akal anugerah Allah ni, anda sentuh terkait dengan benda yang basic lah, yang tu semua tahu, cuma anda peringatkan pada diri sendiri, terkait dengan maksudnya hakikat hidup kita nak kena sentiasa diperingatkan lah, kan. Allah cipta kita, semuanya datang daripada Allah, kan. Arwah kakak anda selalu duduk pesan, dan selalu duduk ulang dalam setiap ceramah ni. Dia kata apa, belajar tinggi-tinggi. Dia kata bukan nak suruh orang iktiraf kita pandai. Kita belajar tinggi-tinggi, dia kata, menuntut ilmu supaya kalau ada pengiktirafan daripada masyarakat, kita nak gunakan pengiktirafan tersebut untuk bawa masyarakat kembali kepada Allah. Ana ingat sampai sekarang, simple je, kan, tapi maknanya besar.
Jadi itu benda hakikat lah, itu hakikat. Yang kedua, kita faham tadi terkait dengan jalan-jalan untuk kita, maksudnya memanfaatkan akal ini. Yang pertama adalah jalan wahyu yang Allah Ta'ala turunkan kepada Rasul, yang ada pada kita adalah dalam bentuk Al-Quran. Yang kedua adalah jalan umum. Jalan umum ni adalah bentuk ilham. Jadi manfaatkan kedua-duanya lah. Maksud kalau kita belajar di universiti ke apa ke, setiap kita belajar, setiap kita membaca, setiap kita melihat, setiap apa, dia patutnya memberi ilmu baru kepada kita, dan tujuannya adalah untuk membawa kembali kepada Allah. Saya nak ulang lah. Kalau orang Russia dia buat apa ni, space shuttle tu kan, nak pergi ke Marikh ke apa tu, makin tinggi dia pergi, sebenarnya dia tidak akan bertemu dengan apa-apa melainkan kebesaran alam ini dan balik kepada kebesaran Allah. Sama juga dengan doktor kan. Doktor dia makin hebat, dia jadi specialist, jadi consultant, hebat lah. Sebenarnya dia hanya boleh apply ilmu tu bila mana nyawa di dalam badan. Maksudnya nyawa ini milik Allah. Bila nyawa tak ada, Allah panggil pulang, dia tidak boleh berfungsi. Jadi sama macam kita lah. Kita belajar, kita nak jadi orang yang hebat, nak kerja jadi orang yang hebat, tapi sebenarnya dia kena balik semula kepada poin asal, yakni untuk ubudiah kita kepada Allah kan. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Itu benda yang kita nak faham. Yang ketiga adalah terkait dengan qadiyah Islam. Umat pada hari ini tidak banyak tersasar dari sudut apa ni, memahami ilmu itu, dan tugas dan tanggungjawab kita lah. Yang pertama, perbetulkan diri kita. Yang kedua, nak menyampaikan dakwah supaya umat kembali apa ni, merasai kebesaran Islam dan juga merasai tanggungjawab mereka kepada Al-Khaliq, yang penciptanya, ini Allah SWT. Yang keempat adalah peranan dan tanggungjawab kita untuk berdakwah, untuk menyampaikan, dan persediaan kita. Kita perlu bersih dari sudut pemikiran kita, dari sudut sakafah Islamiahnya, dan juga dari sudut sakafah amahnya. Kemudian perlu ada persediaan dari sudut kejiwaan kan, menjaga hati lah kan. Sebab ilmu yang sampai pada kita apa? Ilmu sampai pada kita adalah Allah menerima amal-amal yang bersih ataupun yang ikhlas hanya kepada-Nya. Itu ilmu tu, ilmu besar tu. Maksudnya kita faham ilmu tu lah. Jadi semua benda yang kita nak buat, hati kita nak kena jaga supaya hati kita bersih. Kita buat segala amalnya adalah untuk kerana Allah kan. Di situ Allah akan memberi balasan pahala kepada kita, dan Allah akan memberikan syurga. Dan juga hati ini boleh jaga dengan zikir, dengan kembali kepada Al-Quran kan, dengan muraqabatullah, merasa pengawasan Allah, mujahadah di nafsih kan, kita membersihkan jiwa kita melawan hawa nafsu dan sebagainya. Kemudian perlu juga kepada persediaan dari sudut organisasi. Sebab jahiliah di luar sana dia merosakkan umat secara organisasi. Kita juga perlu berorganisasi, tapi bukan pasal nak tiru jahiliah, tapi sebenarnya memang tabi'i, memang fitrah, memang sunnatullah. Apa ni, kerja-kerja Islam ni perlu dalam bentuk organisasi gitu kan. Itu je yang anda mungkin boleh kongsikan, yang boleh anda sampaikan pada petang ini. Anda rasa cukup setakat itu dulu. Sekali lagi anda mohon ampun daripada Allah, dan mohon maaf pada semua lah kalau tidak capai hajat. Dan yang kedua, tidak ada eye contact sebab duduk pandang ke monitor yang sebelah lagi tu. Dan yang ketiganya, anda minta maaf sebab kelewatan lah mula apa ni, program balik kerja tadi agak lewat, jadi agak rushing tu, agak tergesa-gesa lah. Itu saja mungkin boleh kan. Terima kasih kepada penganjur Aizuddin kan, yang menghubungi yang ada lah, ataupun yang memberi kepercayaan lah kepada anak yang bukan ustaz ni pun kan, sekadar sembang-sembang petang macam ni aja, insyaAllah kan. Wallahualam, sama-sama kita berdoa mudah-mudahan apa ni, Allah kekalkan kita lah dalam kesedaran Islam, dalam keimanan kita, walaupun kita penuh kelemahan. Itu benda yang kita nak kena apa ni, doa sungguh-sungguh. Kadang-kadang lupa banyak, dan kita banyak kecuaian, kita banyak kelemahan begitu, kita banyak apa ni, tak buat sampai nikmat kita tiap-tiap hari sedut kan, tiap-tiap hari kita terima nikmat yang besar daripada Allah, tapi kita banyak tak buat apa yang Allah Ta'ala hajat untuk kita laksanakan tugas dan tanggungjawab kita. Jadi kita berdoa mudah-mudahan Allah boleh istiqamah